Kalau 20 kali debat pun tetapi akhirnya aplikasi politik seperti ketua pemuda di APR ini tak ada guna satu sen pun debat itu. Apa erti kita berdebat beratus kali tapi akhirnya tidak kembali manfaat ini kepada rakyat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima uh, saya kasihi rakan-rakan media Bersama saya hari ini Ustaz Dr. Abdullah Fahim Ibrahim, Timbalan Ketua Pemuda PAS Langor Sedara Faizuddin Zai, Naib Ketua Pemuda PAS Langor dan Saudara Samad, MT Pemuda PAS Langor dan juga Saudara Ansarullah, Penolong Setiausaha Pemuda PAS Langor dan Siswa PAS, Saudara Aziz Zakuan dan sahabat-sahabat sekalian Pertama, hari ini uh, kita datang ke pejabat DAP ini menghantar memorandum uh, bantahan memorandum tindakan ketua pemuda DAP yang kita lihat mengamalkan politik biadab dan tidak berakhlak dengan memuat naik poster penghinaan kepada musyudah ampas yang sekarang ini berada di hospital diletakkan gambar musyudah ampas itu di atas katil hospital dan letakkan roti gardenia saya yakin ini adalah tindakan politik yang sangat biadab dan sinonim kebiadaban ini dengan DAP. Sama ada menteri mereka biadab dengan wartawan sebelum ini dan kebiadaban itu tidak dapat dipisahkan dengan DAP. Jadi hari ini kita datang hantar memorandum dan nak minta nak, nak minta supaya ketua pemuda DAP ini boleh baca lah buku BPMS karangan Tuan Guru Presiden PAS. Ha, supaya dengan itu dia lebih belajar cara berpolitik dengan bijaksana. Seolah-olah mereka berpolitik ini berada di dunia kelas ketiga. Sepatutnya minda kelas pertama. Kerana negara ini tidak dapat diubah sekiranya pemimpin masih lagi minda teker belakang dalam politik. Jadi memorandum ini dikemukakan menyatakan penyelidikan tegas pemuda Paslangor Selangor terhadap tindakan ketua pemuda DAP saudara Wukah Leong. Yang menggunakan poster bersifat penghinaan kepada pimpinan utama PAS melalui platform media sosial, serta menegaskan keperluan mengangkat budaya politik bermaruah dalam kalangan generasi politik baru di Malaysia. Ketua Umum DPP telah mengeluarkan poster berunsur penghinaan yang jelas menjatuhkan martabat dan maruah uh, ulama dan kepimpinan PAS. Tindakan tersebut mencetuskan keresahan dan kemarahan dalam kalangan masyarakat kerana ia mencerminkan budaya politik tidak bertamadun serta menjauhkan rakyat daripada suasana politik harmoni. Fenomena politik berasaskan penghinaan fitnah dan provokasi murahan ini kerap muncul dalam wacana politik nasional pada hari ini terutamanya ketika musim PRN Sabah khususnya di media sosial. Justeru kami pemuda PAS pada hari ini ingin membuat bantahan terbuka kepada kepimpinan DAP khususnya ketua pemuda DAP yang telah melanggar garis sempadan akhlak dan moral dalam berpolitik. Kemerosotan akhlak politik tindakan ketua pemuda DAP tersebut menyerlahkan kegagalan DAP ini mengamalkan politik beradab. Kerana apa yang lahir daripada pemuda DAP itu saya yakin itulah hasil didikan pimpinan utama DAP kepada anak muda mereka. Seterusnya merendah, ianya merendahkan martabat dan nilai politik dalam negara ini. Budaya politik tidak sihat ini tidak wajar ada pada generasi baru. Generasi baru terdedah kepada politik berbentuk penghinaan dan maki hamun. Dan anggap akan menganggap bahawa ia merupakan normalisasi dalam politik. Sedangkan ia bertentangan dengan nilai kemanusiaan dan ketamadunan Malaysia. Seterusnya defisit kepercayaan rakyat terhadap institusi politik. Ini mesti diambil berat oleh seluruh parti politik yang ada pada hari ini kerana hakikatnya rakyat semakin hilang kepercayaan kepada parti politik kerana sikap sesetengah ahli ahli eh, sesetengah pimpinan parti politik yang tidak menunjukkan politik nilai, politik perubahan, politik eh, yang tinggi nilai kemanusiaan dan kewajaran. Rakyat semakin muak dengan politik hipokrasi, retorik melampau dan pergaduhan yang tidak produktif mereka menuntut politik yang fokus kepada dasar kepada penyelesaian masalah rakyat dan hala tuju pembangunan oleh itu pemuda PAS Langgo ha, menggalakkan supaya kita membaca dan melihat bagaimana PAS telah memperkenalkan BPMS budaya politik matang dan sejahtera sebagai satu garis panduan politik antaranya menekankan pertama politik ber berasaskan hujah dan fakta Kedua politik yang berasaskan kemaslahatan rakyat, kepentingan rakyat. Yang ketiga menolak politik kebencian, fitnah dan penghinaan. Keempat membina perpaduan nasional melalui adab dan perbincangan profesional. Sebagai pemimpin generasi baru, semua ketua pemuda parti politik wajar mengamalkan politik matang. Meskipun terdapat perbezaan pandangan, kita tak dapat nafikan. Kita memang berbeza pandangan. Tetapi dalam soal membangun negara, membentuk halu tujuan negara, membawa budaya politik baru sewajarnya, ia menjadi titik kebersamaan seluruh ketua pemuda parti politik di dalam negara ini. Tindakan ketua pemuda DAP itu tersebut bercanggah dengan nilai tanggungjawab sosial tersebut. Seterusnya, tuntutan pemuda PAS pemuda PAS menzahirkan rasa kekecewaan mengecam tindakan ketua pemuda DAP yang disifatkan sebagai rendah akal budi serta bercanggah dengan etika politik bermaruah. Kami menuntut pertama agar ketua pemuda DAP memohon maaf. Kalau dia tidak memohon maaf, mem menunjukkan memang politik biadab menjadi teras dalam DAP dan juga generasi baru dalam DAP mesti memohon maaf secara terbuka dan menarik kembali hantaran kandungan tersebut di semua platform media sosial rasmi dan tidak rasmi di bawah selian DAP dan eh, dan eh, dan sekutu. Dan yang kedua, kami mendesak agar pemuda DAP bermuhasabah dan refleksi diri serta hala tujuh organisasi mereka ke arah budaya politik baru yang lebih matang sejahtera. Kami mengalukan dengan tangan terbuka kalau mereka nak belajar politik matang dan sejahtera, kami lalukan datang ke jabat kami, ziarah, kita bertemu mata, kita membentuk budaya politik baru dalam negara ini. Biarkan dinosaur-dinosaur mereka bertarung, tapi mereka, eh, mereka, para pemimpin muda dalam DAP, mesti berubah. Membawa suasana politik baru dalam negara. Kalaulah itu nilai politik yang mereka tunjukkan, artinya seolah-olah negara ini semakin hilang dan semakin gelap masa depannya kerana para pemimpin, muda politik DAP ini mereka hakikatnya semakin terkeberlakang dalam nilai politik yang mereka tunjukkan dan yang ketiga kami bersedia dengan lapan dada menerangkan konsep budaya politik mata Sejahtera yang dibawa oleh PAS kepada ketua muda DAP sebagai langkah mendidik membimbing beliau memahami politik nilai adab kemanusiaan yang sebenar eh dan yang keempat pemuda Selangor menggesa semua pemimpin pemuda pelbagai parti meninggalkan budaya politik yang tidak bertamadun membina politik progresif dan mengutamakan perbincangan berasaskan dasar demi kepentingan rakyat dan kami menyarankan agar semua parti memperkukuhkan disiplin etika politik khususnya di media sosial sebagai mekanisme menghalang penyebaran politik penghinaan provokasi dan tidak bermaruah dan saya mengambil kesempatan ini menyuruh semua ketua pemuda politik daripada pembangkang kerajaan untuk berada di meja bulat bersama eh, membentuk budaya politik baru bagi generasi muda ini supaya generasi pada hari ini tidak hilang harapan kerana mereka melihat nilai baru, budaya politik baru yang akan dibawa oleh para pemimpin muda dalam parti politik masing-masing. Dan akhirnya pemuda PAS, Langor eh, berdiri teguh menolak politik jijik Ha, mencemar kehormatan ha, ulama' dan juga kepimpinan negara kami committed mengangkat budaya politik adab politik hujah, politik penyelesaian politik ha, politik solusi melalui pendekatan budaya politik matang sejahtera kami menyeru seluruh ha, ha, seluruh parti politik pada hari ini terutamanya generasi muda agar bersama membina landscape politik Malaysia yang lebih bermaruah, beretika dan bertamadun sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dan salam sejahtera. Sila. Tak ada. Terima kasih. FNT. Kita bersedia bertemu, berbincang secara bertamadun kerana saya lihat hari ini ketua-ketua pemuda setiap parti politik dia tak duduk bersama berbincang berbahas secara bersama di meja bulat membuat resolusi bersama kita mesti mengangkat budaya politik matang sejahtera yang mengumpulkan bersama semua dan membawa nilai fakta hujah bersama untuk kita bentuk budaya politik baru kalau 20 kali debat pun tetapi akhirnya aplikasi politik seperti ketua pemuda di APR ini tak ada guna satu sen pun debat itu apa erti kita berdebat beratus kali tapi akhirnya tidak kembali manfaat ni kepada rakyat. Berapa banyak debat yang dibuat? Saya nak tanya, daripada ya, zaman sebelum daripada zaman Anwar Ibrahim menjadi ketua pembangkang, berapa kali debat? Isu minyak eh, turun eh, turunkan minyak dan sebagainya penuh debat dibuat. Tapi realiti aplikasinya bagaimana? Akhirnya mereka pembangkang menjadi kerajaan, apakah aplikasi yang mereka laungkan sewaktu mana mereka menjadi pembangkang hari ini berlaku sewaktu mana mereka menjadi kerajaan, tak tetap politik yang rosak, tetap politik dendam tetap politik yang tidak kembali manfaatnya kepada rakyat peruntukan kepada ahli parlimen bangkang sampai hari ini tak dapat sedangkan sewaktu mereka jadi pembangkang, PN menjadi kerajaan mereka mendapat peruntukan jadi sampai bila keadaan ini akan berlaku yang akhirnya menjadi mangsa ada rakyat ini mesti dinoktahkan bermula daripada sekarang dan pemuda mesti menjadi teras utama okey hmm. Terima kasih media. Boleh-boleh. Hello. Boleh.